sekarang saya tak akan buat apa-apa pun. So ini hari Khamis, hari Khamis saya tak akan buat apa-apa lah. Saya minum sikit terak hidup je lah. Saya nak komen sikit lah kepada, saya nak komen sikit kepada orang-orang PKP ni. Tolonglah duduk kat rumah, tak kedah lah ni. Masa pertama baru bukan masa lagi orang ketiga ni bini saya. Bini lah saya tu bini lah. Konca anak saya tolong lah Datuk Si ke Datuk Hamad ke Datuk apa-apa pun tolong. Jaga diri elok sikit lah.